Mila Z, Mila Z. Hai awak. Hai. Ah, okey, ni jual apa ni? Cheese tart eh? Ya. Cheese tart Mila Z eh? Oh, lazat je. Eh, macam awak juga lazat. Okey, recommend kita apa benda yang best? Recommend dekat sini semua hot selling punya. Hot selling. So yang ni apa? Coklat apa? Nutella. Apa? Nutella. Nutella yang sebelah dia? Yang ni Cadbury. Cadbury. Yang ni? Yang ini Biscoff original. Biscoff original. Okey, so dia punya kira macam mana? Berapa harga dia? Kalau nak dimat, kalau RM1.50. RM1.50. Kalau nak dimat set 6 biji RM12. 6 biji RM12. Biasa 25 biji RM45. RM45 untuk 25 biji. Yeah. Okey, cedok yang 45 boleh? Boleh. Alright. Yang ini Oreo. Oreo. Biscoff Romanov. Biscoff Romanov? Ya. Yeah. Yang ini Biscoff original. Okey, tu Biscoff original. Yeah. Okey, lagi? Cadbury. Cadbury. Yang ini Nutella. Ah, tengok sikit Nutella. Ui, menariknya. Okey bang, dah siap. Okey, dah siap eh? Ya. Yeah. Okey, so kita kat mana ni? Kita dekat Maiden MITC Melaka. Maiden MITC Melaka. Ya, yeah, jangan lupa datang support kita orang kat sini. Okey, kita support Mila Zat. Lazat, macam awak ah. Terima kasih. Sama-sama.